Hello, welcome back to my YouTube channel. So hari ni aku nak buat video unboxing Realme Band. So kat sini dekat tangan aku ada satu kotak Realme Band. Aku akan unboxing. So sempena hari Ramadan yang mulia, kita akan unboxing 1 jam lah. So jam ni aku tak pernah pakai lagi. Aku nak try unboxing. So kita unboxing sama-sama lah. Okay, so kita buka dulu bahagian kotak. So kotak dia berwarna kuning, memang nice. So kita boleh tengok kat dalam, kita tarik apa yang ada kat dalam. Alright, semestinya lah ada jam. Okay, jam dia berwarna hijau kegelapan. Memang cantik lah dia punya bentuk jam, slim, fit dan seksi, kita tengok kat situ. Alright, so apa lagi yang ada dalam kotak? Oh, cuma ada buku manual sahaja. Okay, so kita hanya dapat jam dengan buku manual. Alright, so buku manual ni macam biasalah, mana-mana barang kita beli memang kita akan dapat buku manual. Alright, so kat jam ni kita boleh tengok dia punya daripada segi bentuk memang cantik, daripada segi color pun memang nice. So kamu boleh tengok dia ada macam-macam function yang disediakan. Alright, so bahagian bawah ni adalah sensor untuk mengesan dia punya function yang tersedia dalam tu lah. Alright, so untuk charger, korang boleh tengok dekat bahagian bawah dia ada tulis USB kat sini. Okay, so kat USB dia dah sediakan dekat jam, so tak perlu nak guna kabel apa semua lah. Alright, cara dia nak charge simple je, korang boleh buka bahagian ni. Okay, korang cabut je kuat-kuat. Dia agak ketat sikit lah. So korang boleh tengok kat sini dia ada panggil apa, tempat USB tu lah. Alright, so korang hanya terus masuk dekat kepala charger. Alright, so simple sahaja. So daripada segi jam ni aku rasa memang puas hati lah dengan harga dia sekarang ni dalam RM129. So korang boleh dapat lagi murah kot, tak silap aku. Okay, so Realme ni memang barang dia agak, orang kata, terbaik lah bagi aku. Daripada segi dia punya bentuk memang sesuai lah untuk generasi sekarang. Okay, so korang boleh tengok dia punya function dia memang banyak dalam ni. Okay, korang boleh gunalah. Korang mesti tahu kan apa function yang disediakan dekat app ni ya. Dekat app pula, dekat jam ni lah. Okay, so sampai sini je kita punya review. Alright, bye.